Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam Ringkas 10 Pagi. Tokoh pendidikan negara Tun Arshad Ayub meninggal dunia pada pukul 2.06 minit pagi tadi. Perkara itu disahkan keluarga Awayarham menerusi satu kenyataan. Jenazah Awayarham ketiga ini masih berada di hospital. Awayarham dilapor dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU sejak Selasa lepas kerana masalah kesihatan. Tun Arshad, 93 tahun, merupakan pengarah pertama Institut Teknologi MARA ITM antara tahun 1967 hingga 1975. Anak kelahiran Muar, Johor itu juga pernah bertugas sebagai ketua setiausaha Kementerian Perusahaan Utama, Kementerian Pertanian serta Kementerian Kemajuan Tanah dan Kemajuan Wilayah. Beberapa langkah diambil KKM sebagai langkah penyelesaian sementara bagi mengatasi isu kekurangan bekalan ubat-ubatan di klinik dan hospital swasta. Antaranya dengan memohon pinjaman bekalan ubat-ubatan daripada fasiliti kesihatan swasta yang lain atau fasiliti kesihatan kerajaan yang terdekat. Ini dinyatakan Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Pesakit juga boleh mendapatkan ubat-ubatan berkenaan daripada farmasi komuniti. Malaysia perlu melaksanakan dasar baharu untuk menangani pelbagai isu mengenai kenderaan elektrik EV. Ini kerana sektor itu semakin berkembang pesat di negara ini. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata Malaysia memerlukan ekosistem mencukupi bagi menyokong penggunaan EV pada masa akan datang. Seiring mencapai matlamat pengangkutan hijau, sudah tiba masanya untuk negara menjalankan kajian mendalam mengenai rancangan pelaksanaan memperkenalkan lebih banyak stesen pengacasan di tempat awam termasuk pusat beli belah dan lebuh raya. Isu sekolah tumpang membabitkan 23 sekolah di Sabah kini dalam proses penyelesaian. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jidin berkata 20 daripada sekolah berkenaan telah mendapat peruntukan RM706 juta untuk pembinaan bangunan sekolah masing-masing. Manakala peruntukan bagi 3 sekolah lagi sedang diusahakan. Beliau berkata Sabah mempunyai lebih banyak sekolah tumpang berbanding lain-lain negeri dan ini menjadi cabaran infrastruktur bagi KPM. Sukan bola sepak menjelang saingan Piala Dunia 2022 di Qatar, Australia menumpaskan Peru 5-4 dalam aksi play-off di Doha sekaligus layak ke pusingan akhir Piala Dunia buat kali ke-6. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Ain Abdullah dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.